Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Buat ucapkan kepada semua follower City Motorsport dekat luar sana. Okay guys, korang nampak kat belakang buat sekarang ni, kita ada Audi A4 B9 guys. So apa yang kasi dah pasang dekat City Motorsport, kita dah pasang RS4 front grille. Lepas tu RS4 fog lamp cover. And then kita dah pasang character spoiler carbon fiber. So apa yang kita dah pasang, so jom tengok video ni. Buat pergi tunjuk satu persatu apa yang kita dah pasang. So jom. So kau tengok ni, bumper depan Audi A4 B9. So apa yang kita dah pasang, kita dah pasang front grille, front grille RS4 design. So tengok honeycomb, memang terbaik. So korang tengok fitment dia, ha, memang terbaik lah fitment dia dekat City Motorsport. So korang boleh tengok, so memang cun. So next, apa yang kita dah pasang, kita dah pasang fog lamp cover. So ni dia, fog lamp cover di sebelah kiri dan di sebelah kanan lah. So kita dah pasang dekat A4 B9. So next, barang apa yang kita dah pasang pada kereta brother ni? So dekat bahagian belakang, kita dah pasang character spoiler carbon fiber. So ni dia, so korang boleh tengok character design, character design carbon fiber. Memang sangat cun. So korang tengok, nampak garang. Kalau tak, kosong saja kat belakang. So nampak, memang lawa gila. Jadi kepada owner-owner Audi dekat luar sana, tak kisahlah kereta anda A4, A5, A6, super banyak lagi lah, banyak lagi model Audi yang kita ada. Berdatang ke City Motorsport Bandar Sunway untuk menjadi assist yang terbaik untuk kereta kesayangan anda.